Hai hampa, hari ni kami nak masak kari kepala ikan. Mula-mula hampa panas ke minyak. Lepas tu, hampa tumis bahan bahan-bahan hiduskan, iaitu bawang putih, bawang merah, halba campur dalam kari. Biar seatas kuali, biar dia betul-betul nak wangi. Kemudian hampa masukkan ampah yang telah dibancur. Masukkan air asam jawa. Lepas tu biar dalam kuali betul-betul nak pecah minyak. Bila dah pecah minyak elok macam ni, hampa masuklah santan. Kalau tak nak santan pun tak apa. Macam kami tak nak santan sebab selalu sangat buat kari bubur santan. Ini dikira kari mama. Lepas tu masuklah ikan atau kepala ikan. Kami buat kepala ikan, kami kerat 4. Lepas tu dah masuk semua ni, nak letak kacang medi pun boleh, terung pun boleh, atau tomato pun boleh. Apa-apa sajalah kesukaan hampa, hampa letaklah dalam tu untuk nak menyedapkan lagi. Tapi hampa jangan lupa nah, bubur garam dan tepuk perasa kalau penuh. Bila dah masak, siap, boleh dihidangkan.